Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahda. Salata wahda. Wa nasara abda. Wa a'udza jundahu wa hazamal ahzaba wahda. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Dan Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang rasul. Sungguh telah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Apakah sekiranya Muhammad itu mati atau Muhammad terbunuh, maka kamu akan berpaling daripada Islam. Sadaqallahul Azim. Surah Ali Imran 144. Yang berbahagia Tuan Imam, pengerusi dan seluruh jawatan kuasa, penganjur kuliah pengajian, pimpinan-pimpinan masyarakat, ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Pertama dan selamanya, bila sama-sama kita merakamkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah dan masih memberikan kepada kita dengan nikmat iman dan nikmat Islam. Alhamdulillah, baru saja kita meninggalkan bulan Rabiul Awal, bulan yang syarat dengan peristiwa peristiwa besar di zaman Al-Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, dan juga Jilul Quran menjadi sinonim atau sekalian bulan Rabiul Awal dengan sambutan memperingati maulid Nabi. Ini pun masih berterusan di mana-mana tuan-tuan sekalian. Dalam masalah kita tak perlulah terjebak dengan polemik tuan-tuan sekalian, tak payah terjebak dengan perbadahan yang sia-sia bagi saya tuan-tuan sekalian. Penyakitlah Melayu kita ni, bulan puasa Ramadan awal tu 8 ke 20, akhir langsung tak semayang. Wah, dia tak gawin dah. Jadi dia balas masuk Rabiul Awal minggu tahun tu. Sampai sekarang, sampailah saya budak sampai ke tua ingat lagi tuan-tuan. Dia jadi Gen Y, Android tuan-tuan sekalian. Bida'ah tak bida'ah, bida'ah tak bida'ah. Tak ada kerja dah tuan-tuan sekalian. Sampai syur Dr. Syukur Dawi, Dr. Dawi tuan-tuan sekalian. Ya, fatwa lepas dia harus tuan-tuan sekalian. Kamu dah tak ada masalah, tapi jangan kita terus sibuk membida'ahkan orang lain. Tak mengharapkan pula sambutan lebih pada kita, pada ahli ulama pula tuan-tuan sekalian. Memang sambutan-sambutan dalam bentuk seremonial, dalam bentuk perayaan-perayaan, memang dia tak buat zaman Nabi tuan-tuan sekalian. Nabi membesarkan hari kelahiran baginda ni tuan-tuan, puasa hari Senin. Hari ni kita pakai puasa tuan-tuan sekalian. Dia cara dia dapat besar ikut suara Nabi tuan-tuan sekalian. Dia mula ada sambutan kerajaan pertengahan dah tuan-tuan sekalian. Kerajaan Umayyah belum ada, Khulafaur Rasyidin tak ada lagi. Pertengahan zaman kerajaan Fatimiyah. Fatimiyah ini sebuah nama Fatimah yang ada puteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana pusat kerajaan ni? Mesir tuan-tuan sekalian. Kerana tuan-tuan di Mesir ada, masih ada dia punya mercu tanda dia, masih ada apa kita panggil mercu sejarah dia, Universiti Al-Azhar tuan-tuan sekalian. Universiti Al-Azhar di Mesir tuan-tuan sekalian. Mesir tapaklah banyak kepada kerajaan Islam, kerajaan Mamluk, kerajaan Hamburg. Yang pergi sekali tuan dia menganjur sampai ke sebuah Khayunis. Khayunis seluruh Gaza tuan-tuan sekalian. Masuk operasi Kasli tahun 2008 kena bom, hancur sebahagian tuan-tuan sekalian. Jadi bangunan-bangunan sebelah Mediterranean, sebelah Asia Barat, sebelah Eropah dia tahan dengan cuaca tuan-tuan sekalian. Itu dia. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, mengapa kerajaan Fatimiyah memulakan sambutan memperingati maulid Nabi? Jawapannya kerana apa tuan-tuan? Kerana ada jurang sejarah di antara umat Islam zaman tersebut dengan sejarah Nabi, sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam mula jauh, bahkan makin tak kenal tuan-tuan. Ialah zaman dulu, zaman pertengahan, berapa orang boleh akses maklumat, berapa orang boleh membaca tuan-tuan. Kalau Mesir ni tak salah zaman pertengahan, kalau sekarang pun 1/3 penduduk buta huruf. Tinggi Mesir tuan-tuan. Kalau 90 juta, 30 juta buta huruf. Tuan-tuan jangan nak percaya, jangan tidak percaya. Ini adalah negara Arab tuan. Sangat malang tuan-tuan.
dia Saudi. Saudi kalau tinggi kada urus tanah sekalian. Kalau Saudi itu maklumat tanah sekalian. Dah. Waktu tu kalau ada ijazah engineering ini mudah sangat jadi Saudi tanah sekalian. Dia memang ambil ekspatriat tanah sekalian. Gaji 70,000, 80,000 tak kisah memang ada masalah tanah sekalian. Bawa tesi kalau mau baca ada juga kan. Saya banyak ulama, ya Allah. Berat tanah sekalian. Ikra tunggu tempat mereka. Ya lah untuk kita semua, tapi itulah. Sebab Rasul-Rasul dia teruskan kalangan orang Arab tu sekalian. Nah, Bani Israel orang Arab tu sekalian. Nah, kita ada kehadiran dengan Rasul Nabi tu temukan dan sekalian. Nak beritahu muslim-muslim, aku tahu tu. 1/3 tu sekalian. Itu mesti tu sekalian. Syria. Syria tu sekalian. Saya warning Ustaz Wali Ustaz. Ustaz Hikmi, Dr. Rupai, dia kata, siapa je mesti satu rumah, tu rumah tujuh. Nak buka suhir ni macam ni. Nak buka sini macam ni. Satu saja dia pelik. Kata, pelik kata. Rupa kawan-kawan Malaysia, Pak Awal sama tu biasa Ustaz. Sebab orang Arab dah anggap kita dalam hutan orang asli lagi. Ya Allah. Tak ada maklumat dalam sekalian. Itu Arab dalam sekalian. Jadi, zaman dulu dapat jauh maklumat. Sedangkan Nabi kata apa? Adibu awdadakum hubbi nabiikum wa hubbi ahli baiti wa tilawatil Quran. Adalah adalah kamu cintai Nabi kamu. Cintai ahli keluarga Nabi kamu dan membaca Al-Quran. Tuan-tuan nak cinta macam mana? Tak kenal. Tak kenal, maka tak cinta, kata Melayu tahun sekalian. Maka proses nak kenal ni lah, kita buat syarahan, buat kuliah, buat ceramah umum, buat talk show, buat forum, buat hiwar, tulisan-tulisan tahun sekalian. Jadi muslim dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Akhir sekali sambutan dalam bentuk seremoni tradisi. Di mana-mana lah tuan-tuan sekalian. Di mana-mana tuan-tuan sekalian. Di sebelah Asia. Asia Tengah tuan-tuan sekalian. Asia Tengahnya kita di Tanah Jawi ni tuan-tuan sekalian. Kalau di subkontinen belah Pakistan tu. Siapa menangis-nangis. Kalau Morana cikgu benar syairnya untuk baca pasal sirah nangis-nangis tuan-tuan sekalian. Di mana-mana sambutan dibuat tuan-tuan sekalian. Jadi asalnya saya dah bayar tadi untuk apa tuan merapatkan jurang sejarah. Dan sudut hukum tak berdosa, tak buat, tak kata berdosa tuan-tuan. Cuma implikasinya kesan tuan-tuan fikirlah ialah kepada anak-anak muda, kepada umat Islam. Besarnya peranan kita buat sambutan tuan-tuan sekalian. Kita kau memberi sebenarnya memperingati tuan-tuan sekalian. Loh kau memperingati apa? Oi, memperingati ni RIP John Lennon, John Lennon tuan-tuan sekalian. Oh tuan-tuan sekalian. Saya pergi Jerman, minggu lepas tu, mesti bantu saya tengok Jerman ni rock ni kuat lagi tuan-tuan. Negara Skopje ni. Dia punya mati, motif punya, motif punya kumpulan dia, kumpulan ke depan, apa tuan-tuan. Dia punya dahsyat tu. Kita, tokoh-tokoh rock ni pun orang buat majlis memperingati. Kita memperingati Allah Jalan Tansi Piramdi. Tuan-tuan sekalian. Tak ada ricu apa pun dia buat majlis perkisahan dan sebagainya. Sama lah kita dengan memperingati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih lagi tuan-tuan, sebab apa? Banyak sisi positif dan mana ada sisi lagi sisi positif daripada sisi terang Nabi ni yang boleh dikenal oleh umat Islam dalam sekalian. Dah contoh kata Wani saya buat buku apa? Dia minta buku tentang strategi perang Nabi oleh Jenderal Muhammad Khatib. Ini seorang pukah tentera yang masuk kawan muslim buat buku tuan-tuan sekalian. Cara terperinci setiap ghazwah Nabi harumi tuan-tuan strategi perang tuan-tuan sekalian. Masya Allah tuan-tuan sekalian. Mana banyak benda lah kita tak tahu tentang kata Nabi tuan-tuan sekalian. Dah mana ambil peluang Rabiul Awal ni apa terlalu bulan ni pula syarat dengan peristiwa-peristiwa besar di zaman Al-Rasul tuan-tuan sekalian. Jadi bukan sekadar dengan kelahiran bulan Rabiul Awal juga terlihat tuan-tuan sekalian lihat apa dia surah Al-Hasyar yang ada pengusiran. Surah ni turun tuan-tuan kisah Nabi Halau yang dibalik An-Nadir keluar daripada Madinah. Mengapa sampai kena halau? Tuan-tuan ingat aku pernah kita sebut Bani An-Nadir tuan-tuan sekalian. Bani An-Nadir, Bani Qurazah, Bani Qanuqah, Bani Taimah. Hak paling tegar sekali Bani An-Nadir. Dipimpin oleh ketua mereka nama Huyai. Huyai bin Akhtab tuan-tuan sekalian. Dia cadang pemuda yang usung batu besar naik atas bumbung bangunan. Dia orang Arab ni tuan-tuan semua rumah bumbu tu boleh naik laptop malam-malam. Sekarang mesti sejuk dok lah, mesti panas tuan-tuan sekalian. Oh malam-malam lepas main terawih, dia orang kota panas. 52, 53 tuan-tuan sekalian. Siang hari malam pun panas. Kena syak, relax, laptop atas bumbu tuan-tuan sekalian. Jadi, dia nak tolak batu jatuh 4, kena kepada Nabi yang boleh Nabi. Tuan-tuan sekalian,
dapat maklumat langit ambil halau yang dibanding An-Nadir keluar daripada Madinah. Tak nak keluar degil tuan-tuan sekalian. Ini bangsa yang sangat degil tuan-tuan. Tuan-tuan lihat dalam sejarah dunia moden pada Holocaust di Jerman pengalaman kedua Adolf Hitler tuan-tuan sekalian. Dah 6 juta mati kena bunuh tuan-tuan sekalian. Ini sejarah zaman moden Yahudi dihadapkan dengan besi dan api tuan-tuan sekalian. Bukan semua mati ada selamat. Saya kira ni ada dekat pelabur sungai Hamburg dia panggil tuan-tuan sekalian. Ada dua pelang besar tulis. Tulisan Jerman. Saya tak dibaca, ada buah membaca. Exodus 1947. Di situ dia kata ada 4,000 Yahudi selamat. Bersembunyi dalam bangunan. Lepas tu lari. Kapal tahun sekarang. Sahabat ke Palestine. Tahun 1947 Exodus tu. Sebab apa? Zaman tu British yang menjajah bumi Palestin. Selepas mereka menang tahun 1917 dengan kerajaan Uthmaniyah Turki. Tahun 1948 tegak negara Israel di atas tanah Palestin kita tahun sekarang. Mana ada juga Yahudi selamat ada tahun sekalian. Dah jadi muslimin dan muslimah sekalian nak beritahu mereka ni degil. Maka Nabi buat macam mana tuan-tuan? Kerah tentera Islam kepung penempatan Yahudi Bani An-Nadir. Degil lagi sebab orang-orang munafik bersekongkol dengan mereka tuan-tuan. Orang-orang munafik ketuanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Kalau tengok Imam Ibnu Katsir, mereka muncul selepas perang Badar Al-Kubra tuan-tuan sekalian. Pada asalnya 300 orang lebih. Dan mereka bergabung. Mereka maksudnya ahli-ahli agama. Ada agamawan. Siapa agamawan dia tuan-tuan? Contohnya tuan-tuan ingat Abu Amir Ar-Rahim. Orang alim kitab Injil. Kitab Injil sebut dah tentang Rasul akhir zaman. Rasul akhir zaman namanya Ahmad. Ahmad atau Muhammad ialah orang sama Nabi kita. Dia tengok tanda-tanda kerasulan tuan-tuan sekalian. Tapi degil tuan-tuan sekalian. Dengkilah sebenar tuan-tuan sekalian. Dengki. Sebelum Nabi hijrah dia orang rujuk ke agama kepada dia. Dia hormati kerana ilmu agama. Lepas Nabi hijrah, orang rujuk ke Nabi, dia rasa tertinggal. Tertinggal, dia join kumpulan Abdullah bin Ubay bin Salul bin Bahlul. Kata Ustaz kata dia sebutlah dia Al-Mahdu. Jadi, tak rasa degil. Jadi, Nabi tak ada pilihan. Kata Nabi Ubay, kamu Yahudi, kamu yang keluar daripada Madinah. Kamu Yahudi, kamu datang ke Madinah lebih awal daripada puak-puak Muhammad. Ada sebut ni betul-betul lah. Hujung jahat dia tuan-tuan sekalian. Sebab Yahudi datang di empat tempat. Di Yathribnya ataupun dalam asal Taibah Yathribnya tuan-tuan. Nabi kita Madinah Al-Munawwarah Bandar yang bercahaya. Mereka pergi ke Fida, ke Wadil Qura dan Khaybar tuan-tuan sekalian. Ini semua tempat subur tuan-tuan sekalian. Tempat yang subur tuan-tuan sekalian. Baik, jadi dapat api daripada orang munafik lagi degil tuan-tuan sekalian. Lagi degil, lagi kerah kepada tuan-tuan sekalian. Maka Nabi suruh tentera Islam tebang pokok kurma. Pokok kurma Yahudi Bani An-Nadir. Barulah mereka setakut tuan-tuan sekalian. Yahudi tuan-tuan memang sepenakut. Kalau tuan-tuan dapat sekali bila surah Abu Asham Al-Najjar dan Wakil Palestin. Kalau dia buat PhD di UM tuan-tuan sekalian. UI dan Master tuan-tuan sekalian. Yang ditajuk oleh Muslim Care. Dia tunjuk kat saya video-video apa yang Al-Qassam dapat ambil daripada operasi pertempuran. Sebab mereka canggih pakai kamera tahan ada topi perang masuk. Memang takut semua tuan-tuan. Tengok bukan senjata menggigil. Memang mereka tak penakut pasal Yahudi. Patutlah kita belajar sirah Nabi. Mereka tak menang-menang tuan-tuan sekalian. Mereka tak jadi askar tapi takut dengan bunyi letupan. Takut tuan-tuan sekalian. Malah sekali kalau kamu naik masih kap Kristian Marwi marmara tuan-tuan sekalian. Dia turun dengan tali tu lah. Turun setai kelakar dah. Orang takbir itu kan dia naik balik terus kita. Naik balik, panjat balik. Ya Allah. Ini Allah beri. Mereka tak ada kekuatan sebenarnya terus kita. Tapi mengapa mereka berjajah umat Islam? Sebab kelemahan umat Islam itu ya terus kita. Lemah tuan-tuan dihantar. Kalau baca protokol Zahir ini hiburan melampau. Tuan-tuan tengok orang pulang Mesir itu. Kalau sebelah tuan-tuan sekalian Al-Arish Allahu Akbar. Tak pernah sampah tuan-tuan 40 km daripada Rafah Border. Rafah Border ni tuan-tuan sekalian. Rafah Border tu Gaza lah. Khan Yuni Gaza tuan-tuan sekalian. Orang kena bom mati. Dia sekuat-kuat muzik. Dia boleh enjoy. Dia dengar tak ada apa tuan-tuan sekalian. Ini perangai. Ini perangai tuan-tuan sekalian. Apa sangat ni lah Ghazwatul Fikri. Perang pemikiran tuan-tuan sekalian. Jadi Muslimin dan Muslimat sekalian dah mereka sudah diri boleh jatuhkan hukuman. Apa hukuman Nabi? Semua dihalau keluar daripada Madinah. Semua tuan-tuan sekalian. Semua kecuali dua orang. Dalam pengusiran. Kalau kes perang pada Qurazah, hukuman dia akan kena orang tua semua.
diamankan mereka ini dihalau keluar daripada Madinah selai sepinggang. Dengan maksud Al-Arab tuan-tuan hanya boleh bawa barang atas belakang unta mereka sahaja. Maknanya bawa, tak boleh bawa barang banyak dah tuan-tuan sekalian. Dua orang dilepaskan sebab beriman. Mudah je. Beriman lepas tuan-tuan sekalian. Dah, mana zaman Nabi bukan semua Yahudi tak beriman. Contoh Yahudi yang beriman zaman Nabi. Jadi sahabat Nabi siapa dia tuan-tuan? Ingat balik. Nama dia Abdullah bin Sadar. Mana juga hak juru. Hak juru dengan ilmu ni ada tuan-tuan. Bahkan isi Nabi ada Yahudi lah kan? Eh, kita ni kat katanya balik isi Nabi. Ramai ofis saya rasa. Ngaji sirah banyak dah tahun lah kita ni. Tak tahu buat exam, buat imtihan ke buat. Rasa banyak. Banyak yang fail. Isi Nabi, Safiyah. Daripada Ananda juga tuan-tuan sekalian. Dia masuk Islam. Bersyahadah hadis Nabi tuan-tuan sekalian. Nak beritahu sampai zaman kita dah ada yang dia beriman. Ada tuan-tuan. Kadang kita tak perasan ya. Kita macam buku. Kita buat teks usrah tu. Siapa dia tuan-tuan buku siapa dia? Maryam Jamilah. Maryam Jamilah tu anak Yahudi. Dia kalau masuk Islam tuan-tuan sekalian. Jadi anak angkat almarhum Maulana Maududi. Ni tak boleh dahulu masuk dengan banyak mengkaji, banyak membaca tuan-tuan. Macam Yong Li. Dan sekarang ni tuan-tuan, kalau tengok suasana Eropah ni memang seronok tuan sekalian. Lepas saya di Hamburg, di Jerman tuan sekalian. Itu untuk pokok pelajar kita, pelajar Malaysia kena untuk BC ni, Syria. Pokok 2 dan 1 tuan sekalian. Allahu Akbar. Teguh keadaan tuan-tuan. Cerita Syria ni dia tak habis. Tak habis kerana sepadan Jordan, sepadan Turki tuan-tuan. Ini sampai Eropah. Ada benda yang tuan-tuan kita semua kena muhasabah, kena fikir tuan-tuan. Mengapa Eropah? Mengapa tidak umat Islam tuan-tuan sekalian? Negara yang paling mengadukan orang-orang siapa tahu Jerman tuan-tuan sekalian paling mengadukan. Dan kisah tengok 1,500 orang tu hari mari ke Jerman tuan-tuan sekalian. Lentah berapa negara tuan-tuan sekalian. Hari ni kata 4 juta pelarian dan 4 juta dan pelarian sekalian dan refugi tuan-tuan sekalian. Mati 300 ribu lebih. Kalau kita sebut kita ke mulur yang kena bom mati tuan-tuan sekalian. Teruk sangat keadaan tuan sekalian. Mereka transit Turki dulu. Turki, tuan-tuan sekalian. Kalau ramai saya nak tampung macam mana tuan-tuan. Kalau Jordan yang cerita lah. Za'atari camp, 1 juta lebih tarian. Ramai tuan juta ni. Bayangkanlah tuan-tuan. Nah, kadang-kadang tak ada kerja. Tunggu kebulur. Kebulur. Yang ada yang tunggu NGO-NGO pergi tuan sekalian. Satu kali datang musjid, sehari 23 orang mati di Za'atari camp saja. Jadi tuan-tuan sekalian mereka pergi, mereka keluar dari Turki, naik bot-bot tuan sekalian. Panuh orang macam tengok dalam Vietnam zaman Pulau Bidung dulu. Mati orang mana mati tuan-tuan terbalik bot, banyak terdampak tuan-tuan sekalian. Lalu ke Greece, Hungary, asal kita Austria, lepas tu Republic Czech, Belanda, lepas tu Jerman. Jerman, saya tu Allah kata bezanya. Zaman saya muda, saya kecil, tak tahulah kan tuan-tuan seumur saya, umur 40-an. Jarang kita tak minat. Kita minat pas tahu dan tahu pas Jerman ni tahu pasal apa filem combat. Yang Sergeant Vic Morrow tuan-tuan. Lieutenant Sounder tuan-tuan sekalian. Sebut Jerman memang jahat. Americana. Ingatlah kita tuan-tuan. Bagaimana cara mindas separa sedar kita jadi benci pada Jerman? Kerana filem tuan-tuan sekalian. Kerana filem. Mudah je tuan-tuan. Masa Holocaust tadi 6 juta mati. Mati dibunuh Yahudi zaman Hitler tuan-tuan sekalian. Jadi Yahudi di masa Hollywood buat filem asal kelompok, asal jahat, watak antagonis ni Jerman lah tuan-tuan sekalian. Dah macam kita filem Hong Kong lah. Filem Hong Kong zaman lah pelanggan jadi kecah. Jahat tu tak orang Jepun tuan-tuan, orang Cina. Filem jangan je. Kalau filem Bollywood kalau jahat orang Islam serba merah curi roguan orang tuan-tuan sekalian. Dia kata Hollywood kata zaman dulu Jerman lah tuan-tuan sekalian. Dia tunjukkan mereka bodohnya, tak cerdik, yang jahat tuan-tuan sekalian. Rupa Jerman tuan-tuan sekalian. Lepas perang dunia kedua, dia ramai orang muda mereka mati sebab perang tuan-tuan. Apa berlaku tuan-tuan sekalian? Yang timbul 5 hingga 6 juta Muslim Jerman hari ini. Tuan-tuan orang Turkish, orang Turki ni mereka hijrah. Terutama kelas rendah lah. Rakyat jembel yang susah cari peluang kehidupan. Okay, masuk kerja di kilang-kilang sektor perusahaan ni di Jerman tuan sekalian. Generasi pertama tuan tetap sibuk dengan kerja agama. Tak sibuk dengan kerja apa sebenarnya ni produk daripada
zaman Mustafa Kamal yang bapak sekolah Turki tahun sekilas. Tetapi jasi kedua mereka, jasi kedua mereka berpendidikan, jadi kelompok middle class dalam masuk industri-industri Jerman, boleh berbahasa Jerman dan sekalian. Kak Adilah sekarang ni hebat dan buat NGO-NGO besar dunia. Kita nak kata NGO nama Hassan Nomar Islam UAE ke Kuwait dan tak, Jerman kakak hebat tuan-tuan sekalian. Mereka buat saya masuk tempat shelter mereka, tempat perlindungan mereka, tengok tempat mereka simpan gudang makanan NGO mereka tuan-tuan sekalian. Dia buat korban lembu ni 100 buah negara tuan-tuan sekalian. Ya, macam-macam dah. Kita tak kena sebut tuan-tuan. Mana hebat. Ni biasi Turki hadut di Jerman yang berpendidikan. Ni sekali mereka beli gereja-gereja. Jerman ni mereka tak ada undang-undang lagi. Sekarang maju UK. UK ada undang-undang sekarang. Gereja tak boleh beli tuan sekalian. Tapi Jerman ni gereja mereka beli. Mereka buat masjid, buat Islamic Center tuan sekalian. 5 hingga 6 juta. Pasal apa tak boleh nak cerak 5 hingga 6 ni? Sebab ramai yang Muslim tapi mereka dalam borang agama tak tulis agama apa dan sekalian. Asal takut diskriminasi macam pelajar kita tulis kat borang tu Islam. Takut kena diskriminasi dan sekalian. Nak beritahu tuan sekalian, aktif. Aktif kerja dakwah mereka aktif tuan-tuan. Ya Allah. Saya duduk di Masjid An-Nur. Masjid An-Nur dia hembuk tu lah tuan sekalian. Dia setengah jam sebelum masuk waktu ramai dah orang. Ramai tuan sekalian. Masa-masa buka Quran. Budak-budak muda buat ragut, buka gadget pun baca Quran dan sekalian. Orang tengok. Jumaat buat 2 kali. Sebab apa ramai sangat? Majlis dekat 2-3 dekat tuan sekalian. Kedai makanan halal banyak. Dan mereka aktif. Dan mereka bantu. Itu saya tengok dekat kereta api tuan-tuan. Mereka sediakan relawan mereka tunggu kat saya kereta api. Mana mereka cam macam pelan siap. Mereka ambil, mereka ambil. Okey, dah 10 orang mereka hantar. 10 jalan ada syarikat tempat perlindungan. Sampai tu sup tu syurbat. Maka sup tu tuan sekalian lepas. Dia ada tempat minat tuan sekalian. Akhir sekali bawa minggu lepas duduk di tempat perlindungan, pergi keluar pekerjaan. Tak apalah, mungkin gaji mereka murah tuan-tuan. Balik mereka nak survive tuan-tuan. Daripada apa? Kebuduk. Kalau tunggu di Jordan, tunggu di Turki, Turki tak lagi tuan sekalian. Susah. Jadi Muslimin dan Muslimat sekalian, harapan yang disebut ni lah, mungkin dia tuan akan datang. Kesan daripada pelajaran sendiri agama Jerman ni tuan-tuan, dia akan ubah sosiopolitik ni di Jerman. Pelampau Kristian kata 20 tahun akan datang, Jerman akan jadi negara Islam pertama di Eropah. Tapi orang Jerman tak kasi sebab-sebabkan itu atau apa etis. Kalau sambut Christmas pun sekadar budaya itu atau sekalian. Di Jerman yang dulu bukan sekadar top dengan apa bola. Kalau Harry Menegger kalau sekalian Jerman top dengan rock, kopi dan sekalian. Tak boleh tahu agama hebat atau sekalian. Saya pergi tengok Islamic Center mereka yang mereka beli daripada gereja. Mereka buat sungguh tuan-tuan sekalian. Tunggu orang, beri risalah sebagainya. Sungguh kerja dakwah tuan-tuan sekalian. Ini. Jadi ada di sisi yang saya berasa berdebar tak agak. Berdia tuan-tuan lah. Orang Syria yang mula. Orang Syria yang mula buat tuan-tuan sekalian. Yang mula marah bertakdir. Jadi mereka susah sangat ni. Mereka itu usaha kat sekali. Di Republic Czech. Kita ambil Al-Quran. Mereka tak nak ambil Al-Quran. Tak nak ambil. Nah. Tak nak sembahyang. Muslimat free hair. Ha, sudah tuan sekalian. Sebab apa? Mereka menjalankan takdir. Kerana susah dengan semua. Mereka semakin dihukum oleh takdir tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan. Ha? Jangan bantu yang kalau dia bantu cek NGO Kristian. Kristian tuan-tuan sekalian. Mereka ada kena tahan dia penjara immigration. Yang Kristian masuk tolong mereka. Dan beberapa negara dah buat satu polisi. Dia ambil yang pelarian Syria yang Kristian. Ambil warga negara Amerika dan buat Republic Czech dan sekalian. Kalau yang refugee ni jadi strategi nasihat lah. Mereka ambil warga negara dan sekalian. Jadi Arab Syria bukan semua Islam. Mereka 5-6% yang Kristian. Macam Muslim juga dan sekalian. Arab ni dia bukan semua Islam. Dia tak macam kita Melayu tu. Melayu sebut nak tarikh perlembagaan kita sebut Melayu beragama Islam. Arab tak boleh. Kalau di Beirut tu Lubnan 3-9% di Beirut bandar ni 3% Kristian. Pemimpin nama Arab Kristian, Michael Gemini Kristian, Perry Gemini semua Kristian tuan-tuan sekalian. Arti-arti tu tak ramai Kristian tu. Tuan-tuan sekalian dan kami tahu itu Arab tuan-tuan sekalian. Itu Arab. Di Palestin ada menteri yang jaga portfolio non Muslim ni Arab yang Kristian. Hamas lantik seorang menteri kadang-kadang Kristian lalu ibu enam. Sebab apa? Sebab mereka pun masa belah Sokoh Hamas. Sokoh Hamas Arab Kristian. Mereka tengok Hamas ni tuan-tuan boleh jaga mereka tuan-tuan sekalian. Jadi Muslimin dan Muslimat sekalian, tengok di Astoria pun sama tuan. Masuk tempat perlindungan mereka.
dia buat Andrew Hassanah. Dia kilang lama, dia renovate jadi macam tempat pelindungan. Ada tempat sembahyang, macam musola tuan-tuan. Sembahyang, sejadah, solo-solo. Sembahyang tak berjemaah. Ada tak sembahyang, kalau sekalian. Ini yang kita bimbang. Kalau Nabi kata kefakiran, akan membuat kekufuran. Ini tanda dia, kalau sekalian. Itu tanda dia, kalau sekalian. Ini yang bimbang. Oh, yang. Kalau tak dijaga atau sihat, tak boleh dah kalau mereka murtad. Harap dengan Melayu ini, buat murtad, mudah harap lagi, tuan-tuan. Harap dengan Melayu, buat murtad, mudah harap lagi. Lepas tu tengok utara pakai seorang anak tokoh Hamas, masuk Kristian. Ingat ke propaganda, betul sungguh, masuk agama Kristian. Anak Syekh Yusuf boleh tahu sekalian, masuk agama Kristian. Nah, jangan, tuan-tuan sekalian. Dah. Ini berita Muslimin dan Muslimah sekalian balik. Kisah tadi itu, atau mereka dihalau, selesai sehinggal, tuan-tuan sekalian. Kemana mereka pergi? Ke Khaybar. Yang letak 70 batu ke utara Madinah menghala ke arah Syam dalam sekalian. Jadi dalam sekalian tak perhatilah mereka banyak buat gangguan kepada Islam yang pernah kita saya sebut di sini. Tuan tengok balik antaranya tuan-tuan sekalian, mereka menyedalam kepada belakangnya peristiwa Perang Ahzab. 20 orang pemimpin Yahudi Bani An-Nadir pergi ke Mekah, beri idea kepada Abu Sufyan, buat gabung ni kabilah-kabilah Arab ni, campur Yahudi, serang Madinah. Sebab tak akan bergabung kabilah Bani Ghatfan, Bani Murrah, Bani Fuzarah, Bani Kinana. Tuan-tuan sekalian, Yahudi Bani An-Nadir, Bani Qurazah bergabung, tuan-tuan sekalian. Serah ke berlaku Perang Ahzab. Kita sebut dah di sini Perang Ahzab. Bulan Syawal tahun 5 Hijrah, tuan-tuan sekalian. Dah. Lepas itulah, tengok tuan-tuan sekalian, Nabi ambil peluang daripada berlakunya Sulh Hudabiyah Perjanjian Hudabiyah, tuan-tuan sekalian. Berlakunya Sulh Hudabiyah Perjanjian Hudabiyah, tuan-tuan sekalian. Oleh kerana ada gencatan senjata dengan kerajaan Mekah, maka Nabi fokus kepada musuh kita Islam yang ini, orang-orang Yahudi atau Yahudi Bani An-Nadir Islam. Ini strategi perang Nabi, tuan-tuan. Khaybar ke utara Madinah. Nabi tak pergi ke utara. Nabi ambil ke sebelah selatan, patah balik untuk melirukan orang Yahudi. Mereka ada prinsip mereka juga, tuan-tuan sekalian. Nabi sampai sebelum waktu subuh bulan Muharram tahun 7 Hijrah, sampai sebelum daripada waktu subuh. Ada Nabi tunggu ada atau tidak lawan azan. Ulama-ulama sirah sebut Nabi sangat cermat untuk menumpahkan darah, tuan-tuan sekalian. Darah manusia tak boleh kita tumpahkan sesuka hati, tuan-tuan. Nah, ini bergaduh dengan Iran, dengan Saudi, tuan-tuan sekalian. Dia merebut, tuan-tuan sekalian. Apa dia? Semalam Somalia, Sudan, apa mana 45 dari Afrika yang juga putuskan hubungan. Somalia di Malaysia bakar bangun embassy lagi, tuan-tuan sekalian. Dia akan macam pakai panah pertemuan antar mazhab, tuan-tuan sekalian. Saya ingat ni sebuah kesan daripada Syria lah. Untuk ulama tu akan kesan daripada Syria, tuan-tuan sekalian. Dan Saudi pun lepas naik dari Salman ni, nampak dia lain sikit daripada raja-raja sebelum ni, tuan-tuan sekalian. Termasuk menyalurkan bantuan juga kepada dari Syria. Boleh pula dengan isu dengan Turki, tuan-tuan sekalian. Lalu Turki bedil pesawat Rusia di Antakya, tuan-tuan sekalian. Anda beritahu dia ada kes hukuman bunuh kepada seorang ulama Syiah. Tuan-tuan, dia mengebak, tuan-tuan sekalian. Dia mengebak, tuan-tuan sekalian. Kalau musim haji pun ni, tuan-tuan lihat, saya dah sebut, tuan-tuan sekalian. Kita labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Pokok ni dah ramai dah mu'nal. Labbaik, labbaik, labbaik ya Husain. Kami datang Husain. Dan tuan-tuan kena bijak juga gini, tuan-tuan. Kita kalau tak suka Syiah satu hal, jangan sampai babikan pula. Tuan-tuan tak suka pada Al-Bayt, tak suka pada Sayyidina Hussein, tak suka pada Sayyidina Ali. Jangan, tuan-tuan sekalian, jangan. Syiah tu ikut dia dah panggil, tak suka Sayyidina Abu Bakar, tak suka Sayyidina Umar. Sebab tu kalau tuan-tuan pasal kita buat tu, nak jalan kubur Nabi kan ada syurtah pun uniform satu hal. Lepas tu, CCTV depan tu apa yang plain clothes, policeman, lebih kuati, tengok tuan-tuan sekalian. Sebab kubur Nabi, dia nanti Nabi sempat lagi dimaki kubur Sayyidina Wakar. Sempat lagi maki kubur Sayyidina Wakar. Kita kata apalah, merengung sangat, tuan-tuan sekalian. Dan orang ni sahabat Nabi, apa masalah dia dibenci oleh sahabat Nabi, tuan-tuan sekalian. Saya buat saya tengok sendiri, dengar sendiri Melayu, tuan-tuan sekalian. Ini profesor atau tuan sebut nama lah. Dia kena SE tahun 1997. Dia kata, saya akan buat buku kesalahan, 100 kesalahan Umar. Dia panggil Sayyidina Umar, tuan-tuan. Macam pok sedara dia. Kata bergerak, nana, sungguh, tuan-tuan. Bergerak, tuan-tuan. Melayu dia begitu, tuan-tuan.
tak suka sebut Muawiyah laknatullah. Allah terkejut dia. Muawiyah, Muawiyah sahabat Nabi. Tak apa siapa sebut laknatullah, jangan. Nak main debu tapak kaki sahabat Nabi, kita mulia debu tapak kaki sahabat Nabi lagi. Dah betul lepas sejarah Islam, Muawiyah ni tanda Islam jasa banyak. Bina armada tentera laut semua sampai Sicily, sampai ke Cyprus, kerja dakwah sampai ke Asia Tengah tu zaman dia tanda Islam. Yang tengok air duduk sama bodoh sampai beratus ribu pun pun sama boleh ni. Kalau kata Islam di Bukhara ni apa? Azerbaijan, tanda Islam. Kisah ni dapat ni zaman Muawiyah. Armada dia hantar pun dah tentera Islam dia hantar tanda Islam. Banyak jasa muslimin dan muslimat dah. Sahabat Nabi masa apa kita nak anakkan saudara kita tak boleh ambil sikap begitulah. Kita sama. Saya usir cucu Nabi. Jangan sampai tuan-tuan tak suka pada syiah, sampai tuan-tuan benci dengan saya usir. Jangan. Nabi sayang pada cucu baginda tuan-tuan sekalian. Tak, Nabi waktu letak ni. Cucu naik dua orang. Saya Hasan, saya usir. Nabi suka dengan cucu tuan-tuan sekalian. Ha, betul lah kita Melayu pun sama dah. So, macam ayah kita kalau dengan kita lekeh dengan cucu dia jangan dah. Jeli balik ada kali tegur anak kita tak ada kita telah. Rupa fitrah ni fitrah manusia. Nabi pun gitu tak ada. Sayang pada cik apa cerita paling hebat tuan tak. Nabi khutubah. Nabi khutubah ni tak mesti kali muka mata berapi. Nabi semangat khutubah. Oh jalan kita jumpa khatib ni tuan-tuan. Tapi di sekitar Selangor ni pun okey dah kuat alhamdulillah napa ramai khatib-khatib kita yang muda-muda tu imam ramai muda dah yang berpendidikan okey. Cuma nak risau pula kampung-kampung kita itu ya tuan-tuan. Alhamdulillahil qail. Allahu akbar. Letih. Letih tengok khutbah tuan sekalian. Nabi ya ayuhan nabi haridul mu'minina 'alal qital kata Allah. Wa nabi kau bakal semangat orang mukmin untuk berjuang. Patut nabi khutbah ni semangat. Dengar semangat, Nabi berhenti tiba-tiba. Satu ini satu kira. Sahabat punya first impression Allah. Mungkin ada ayat Quran turun, ada wahyu turun, tuan-tuan. Senyap tengok Nabi senyap. Tiba Nabi turun-turun mimbar, Nabi pergi belakang. Oh, rupanya cucu Nabi jatuh, duduk lari di belakang. Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein. Nabi bangga mereka balik. Siapa? Oh, lutut. Dua cucu ni, lepas balik dalam sekalian lari. Allahu Akbar. Nabi naik balik, sambung khutbah tuan sekalian. Ini pernah berlaku Nabi pada cucu Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein, tanda sekalian. Nah, kalau kita tak iman buat begitu gegel lah tuan-tuan. Bahasa tak iman. Ingat dia seorang dia cucu ni. Kalau kita tuan-tuan. Allah buat Sayyidina Hasan, Sayyidina. Ini penghulu dalam syurga kepada ketua penghulu pada syurga kepada remaja tuan-tuan sekalian. Ini Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein tuan-tuan sekalian. Jadi jangan sampai begitulah. Sama dengan Sayyidina Ali. Jangan kita benci tuan-tuan sekalian. Ni sebut ustaz sebut saya ah sudah si ada. Memang saya ni pun Nabi sayang. Anak akak Nabi, menantu Nabi, sepupu Nabi tuan-tuan sekalian. Ah tu. Muslimin dan muslimat tengok. Dia kalau untuk maklumat tuan-tuan kalau orang jadi Syiah macam Iran dia untuk ahli bait dia beri satu tempat yang khas kecintaan mereka tapi tidak pun lain. Contoh kalau tuan-tuan melawat ke mana? Tuan-tuan melawat ke makam syuhada Mu'tah. Perang Mu'tah berlaku dalam akhir tahun 8 Hijrah. Kat mana Mu'tah Jordan dalam silam. Tuan-tuan kena tengok. Beza dengan lain. Beza apa tempat makam Ja'far bin Abu Talib. Ja'far Tayyar ni cantik. Tuan-tuan si ada ada apa? Ada cleaner, ada tukang jaga, tukang syarah lagi tuan-tuan. Tetap sejarah Ja'far bin Abu Talib. Tapi mengapa tidak sahabat-sahabat yang lain? Rupa pun ni lah. Sebab tadi. Al-Baik dalam sekalian. Ini kita muslimin dan muslimat sebut keluarga Nabi kita sayang, sebut sahabat Nabi semua kita sayang, kita tidak melaknat mereka tanda sekalian. Jadi tanda sekalian dalam sebelum waktu subuh Nabi sampai suruh tunggu ada atau tidak lawan azan tanda sekalian, ada ataupun tidak lawan lawan azan. Maka Nabi sangat cermat untuk menumpah ke dalam. Saya sebut tentang pasal Daesh, Daesh ataupun Aish tanda sekalian yang ditimbulkan jadi fitnah pada agama kita muslimin dan muslimat. Yang berlaku penyembelihan, bakar tawanan, ada kim merampas barang-barang misi bantuan kemanusiaan tuan-tuan sekalian. Ngeri akhirnya jangan tuan-tuan tawan dia boleh tentu kita boleh hidup. Boleh tentu, oh, boleh hidup tuan-tuan sekalian. Ada budak-budak Indonesia dia telah bersemangat di sana pilih grup dia masuk ke Syria. Dia banyak kumpulan, ada Ahrar Syam, ada Jabah Nusrah, ada Ajna'u Syam, ada apa? Freedom Syrian Army FSA tuan-tuan sekalian. Ada apa lagi Hafsah sekarang ni Jaisu Al-Fatih. Jais ni tentera kemenangan maksudnya Jaisu Al-Fatih dan sekalian
Jadi dia sana masuk ke Daesh. Dia dah tahu dia silap, dia dah keluar tak boleh, dia kena sembelih. Mudah dia siap tuan sekalian. Jadi sayanglah juga tuan sekalian. Kadang-kadang kita ni dia semangat tapi mengajinya tidak, belajarnya tidak. Tuan tak tahu antara berapa orang Malaysia di Syria. Tak ada balik ni kot. 157 orang. Statistik kita 157 orang tuan sekalian. Ada 157 orang yang masuk ke sana, tapi tak pastilah dengan kumpulan mana tuan sekalian. Tapi hak maklumat macam Tung Baruk tu yang hak jahil ni, mereka hak benar-benar tak mengaji. Semangat tuan kan, tapi tak belajar, tak menuntut ilmu. Dia dah kena hajat dah kumpulan ni, dah masuk siapi, masuk mozak tuan sekalian. Macam-macam benda dia buat untuk memburukkan Islam, memburukkan agama. Saya sebut dah kalau macam Paris bombing tu lah, tak ada pasal-pasal jadi susah. Kalau saudara-saudara kita di Perancis tuan sekalian. Baik, jadi Nabi dalam Islam ada fiqhul jihad. Nabi ajar akhlak perang, nak repih, nak patah kata tanaman tak boleh tuan-tuan sekalian. Jangan ganggu kanak-kanak, wanita, orang tua, ada agama lain. Jangan ganggu rumah ibadat agama lain. Yang sakit beri ruang untuk dirawat. Lepas tu jangan sakit jenazah. Sebab zaman dulu jenazah ni tuan-tuan, kadang cokek mata, dikerak telinga. Contoh jenazah siapa yang Nabi sedih kena tuan-tuan? Buat zaman Nabi lah, Sayyidina Hamzah. Tujuh Syawal kan? Perang apa? Perang Uhud tuan sekalian. Nabi sedih tuan sekalian. Sebab tu hak tukar buh dia ni tuan-tuan, nama dia Wahsy bin Harb bin Umayyah tuan sekalian. Sampai macam mana terasa perasaan Nabi tuan-tuan, Wahsy ni masuk Islam tahun 8 Hijrah. Lepas peristiwa Fathu Mekah. Tapi apa jadi tuan-tuan? Tuan-tuan, Nabi kita Wahsy, Nabi kena alih pandangan. Sebab Nabi tengok Wahsy, Nabi tengok kepada pok saudara dia. Bukan pendendam. Ni fitrah manusia tuan sekalian. Fitrah manusia. Teringat sangat pok Nabi. Tapi Wahsy akhirnya dia berjanji. Jadi beritahu orang dia kata, dia telah membunuh orang yang Nabi cintai. Dan dia akan membunuh orang yang Nabi paling benci. Rupa di akhir umur Nabi tuan-tuan, ada orang Nabi benci. Siapa dia? Nabi palsu. Namanya Musailamatul Kazzab. Musailamah pembohong, pendusta, penipu tuan-tuan sekalian. Ini. Ada gini, walaupun zaman Khalifah Abu Bakar, Nabi wafat, zaman Khalifah Abu Bakar, buka ruang istabah. Ruang istabah ni ruang kita beri pada orang hak murtad ni untuk mereka bertaubat, mereka berubah. Ini peranak di kerajaan Islam. Hantar, ujuk, pergi kaunseling. Tak jadi, degil sangat. Musailamatul Kazzab lah kepulangan perayaan mamah. Perayaan mamah tu lah. Siapa yang bunuh Nabi palsu? Tadi Wahsy bin Harb bin Umayyah tuan-tuan sekalian. Amin. Siapa pekat macam tu, Nabi tengok, Nabi kena kat paling. Nabi teringat macam saya nak habis kata mata, telinga, perut terbuka ditikam oleh Wahsy bin Harb bin Umayyah. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, tuan-tuan, baik, akhlak berperang tuan sekalian. Apa tuan sekalian? Tengok tawanan perang zaman Nabi, cuba tak balik sirah. Mengapa ramai tawanan akhirnya memeluk agama Islam? Tuan-tuan sekalian. Tengok contoh tawanan perang Bani perang Hunain, nama dia Bani Hawazin. Akhirnya sebahagian telah memeluk agama Islam. Contoh tawanan perang Badar Al-Kubra, akhirnya mereka masuk agama Islam. Ya Allah, ya Al-Abbas, pak saudara Nabi bersyahadah tuan-tuan sekalian. Ini mana sebab lain lebih baik. Kalau ikut Daesh tak ada mana sembelih semua tuan. Semua tak ambil gambar video tuan-tuan, nak mana nak tunjuk Islam ganah jahat tu ya, matlamat dia. Tuan-tuan sekalian, sembelih orang tu duk sama nak sembelih bersyahadah, asyhadu. Dia sembelih juga tuan-tuan sekalian. Ada punya karuk tak mengaji tuan-tuan sekalian. Rosak agama tak mengaji tak rosak. Sebab tu Imam Hasan Al-Banna dia buat rukun baik yang pertama al-fahmu. Faham, reti, bukan jihad. Bukan tadhiyah, al-fahmu tuan-tuan sekalian. Dan Nabi tunjuk dekat kita awal-awal 13 tahun Mekah ni jihad ta'lim, Nabi bina sahabat-sahabat Nabi jilid Al-Quran dan sekalian. Tengok sejarah pula tuan-tuan, Nabi muslimin dan muslimat sekalian, tengok daripada ahli sufah ni, ahli sufah belajar inilah Nabi ambil, Nabi hantar mereka berdakwah. Orang-orang yang bersifat ciri mereka ahli Al-Quran termasuk Abu Musa Asy'ari, Mu'az bin Jabal yang Nabi hantar ke Yaman dan sekalian. Sebab saya nak beritahu juga, sebab ada satu lagi kawan-kawan kita dakwah dia minat tapi dia tak minat mengaji. Ada tak terpuasa? Ada. Kita kuliah dia lari. Saya majlis Bukit Indah, saya mengamuk sekali. Bukit Indah ramai kawan. Semuanya tak ada tangan kita, buka kita sirah ni. Selalu buka lari. Dia marah-marah, masyarakat dia marah. Saya lari, tutup kita, saya mengamuk. Bukan marah dah. Ni masalah kata. Dah. Kita mengaji, tak ada. Dan kita buat banyak kesalahan, tak mengaji. Kesilapan banyak dan kita akan buat. Muslimin dan muslimat.
bagulah obses pada daun-daun kerja core business kita, tapi jangan tinggal elemen al-fahmu. Tanda sekalian. Bahaya, tanda sekalian. Dah. Nabi tunjuk cara dia, tanda sekalian. Mengapa Nabi bin ada dengan Ahlus Suffah? Masjid Nabi istimewa. Masjid Nabi itu satu harta panjang, satu harta lembah bangsa di belakang itu memang untuk mereka, Ahlus Suffah. Tanda sekalian. Pada ada orang satu kapal, mereka lah. Dapat, tanda sekalian. Beri makan dan sebagainya. Tak kerja buat, mereka kena belajar, mengaji. Kata Al-Mahru untuk guru macam budak pondok lah. Mereka sepenuh masa, tanda sekalian. Ha, ni. Jadi, tanda sekalian, Muslimin dan Muslimat sekalian, baik. Perang Khaybar berakhir dengan kemenangan kepada umat Islam. Tapi sila Nabi kita kena racun. Nabi racun. Dan kesan racun itu besar. Tak apalah, bulan Rabiul Awal yang telah melepasi kita. Kita dah lepas bulan Rabiul Awal. Tuan-tuan kena ingat balik tentang kewafatan. Sebelum Nabi wafat 12 Rabiul Awal atau setelah je, Nabi balik Haji Wida, Nabi kita sakit. Dengan demam panas Nabi, dengan batuk-batuk Nabi. Lepas tu tuan-tuan, racun. Tadi dah Perang Khaybar Nabi kena racun. Nabi kena racun, tuan-tuan sekalian. Kena racun, tuan-tuan sekalian. Inilah Nabi sakit, tuan-tuan sekalian. Pada suatu malam, Nabi ajak pembantu Nabi yang bernama Abu Muhaibah. Nabi ramai pembantu, ramai PA. Kalau kita lihat, tuan-tuan sekalian, ramai pembantu ni, tuan-tuan sekalian. Dia letak nama, letak dengan portfolio bidang tugas. Melambangkan Nabi negarawan. Nabi bukan sekadar murah bisnis, Nabi negarawan, tuan-tuan sekalian. Siapa kalau pembantu Nabi? Tuan-tuan ingat tak? Pembantu Nabi, bawa keselamatan. Selamatan Muhammad bin Musalmah. Muhammad bin Musalmah, tuan-tuan sekalian. Sebab saya baca satu buku. Kadang-kadang kena ingatlah tuan-tuan. Tuan-tuan baca-baca buku tepi jalan tu kena ingat. Sebab tu kena tengok buku yang boleh ada authority. Apa bidang dia, tuan-tuan. Sebab ada buku-buku tu diambil. Termasuk nama-nama Islam jaga, tuan-tuan. Mereka ambil sumber daripada orang Syiah. Jadi mereka ada tujuan, tuan-tuan sekalian. Contoh, di sini tempat Mu'awiyah. Dia kata Mu'awiyah lah yang memulai kumpulan keselamatan untuk jaga dia. Banyak tak tepat, tuan-tuan. Kumpulan keselamatan dia sampai wujud sama Nabi lagi. Sebab Nabi ni kapir, serta intai ruang untuk ganggu Nabi. Orang kapir, serta intai ruang. Termasuk munafik. Kan Nabi pernah jatuh dalam satu jangka sama yang digali oleh Abu Amir Ar-Rahim, bapak munafik dan sekalian. Tembus pipi Nabi. Jadi kumpulan keselamatan, tuan-tuan sekalian. Siapa ketua dia? Muhammad bin Musalmah. Muhammad bin Musalmah, tuan-tuan sekalian. Memanglah lama kita lagi ada, tuan-tuan. Menteri-menteri, kalau tuan-tuan UTK, Unit Tindakan Khas, tuan-tuan sekalian, dah jaga, tuan-tuan sekalian. Kalau makan pun dia ajar protokol pada kita makan dengan PM. Garpu jatuh tak payah ambil, tuan-tuan sekalian. Nah, orang main hantar belakang tak boleh senyuk kocik masa makan, ada protokol masa makan. Ini semua berkaitan keselamatan, tuan-tuan. Dah, PM nak balik ke HQ, JKR, BKN, Bangsa Keselamatan hari 2 minggu lebih awal lagi, atau 10 hari, tuan-tuan. Cek, swift. Elektrik kat mana? Takut-takut dah. Mana keselamatan? Apa yang ambil presiden mereka? Ada apa segera servis, tuan-tuan sekalian. Tak boleh presiden mereka dia ramai mati, tuan-tuan sekalian. Jaga keselamatan. Bawa ni Barack Obama Hussein. Yang buat kawanan kehormatan biasalah. Regiment sekarang lagi. First Regiment. Biasalah. Tapi tengok, tak ada pisah. Pisah, Bennett tak ada, tuan-tuan sekalian. Tak ada ni. Jaga dia, jaga tuan-tuan mereka. Lepas tu, kelompok magazine tu memang tak ada peluru, tuan. Dia cek sampai tiga kali dia cek, tuan-tuan. Kalau pemimpin lain, sekali dia cek. Untuk maklumat tuan-tuan. Sebab masa kawanan kehormatan ramai pemimpin mati. Ramai orang cedera. Ingat, peristiwa kena Rajiv Gandhi India. Masa tu, tuan cek dia, tuan-tuan. Tengok sampai ni, tengah kat Tabib Ahmad. Presiden Mesir yang ketiga, Anwar Sadat. Tengah kat Tabib Ahmad, tuan-tuan. Tentera dah depan, selambur. Lieutenant terkeluar. Lieutenant Khalid Islambuli. Dah pegawai. Melompak mesti dengan bom-bom mati Anwar Sadat. Mana kuat pemimpin ada unit keselamatan. Nabi ada. Hinggalah Allah tu ayat Quran, tuan-tuan. Wallahu ya'asimuka minan nas, dan Allah akan memelihara kamu daripada gangguan manusia. Lepas ayat ni turunlah Nabi suruh sahabat jangan terlalu ketat jaga Nabi. Nabi. Kita apa tuan-tuan privacy dah. Tuan-tuan. Letih juga mana kawan kita tak ada tuan-tuan. Mana tapi sahabat punya sayang macam Muhammad bin Salman. Dia ikut Nabi. Nabi masuk ke rumah, dia tak boleh. Dia bundur, dia tunggu sampai selamat Nabi. Baru dia balik. Sayang dengan Nabi. Ini contoh ketua keselamatan Muhammad bin Musalmah. Siapa dia bab menulis, tuan-tuan ingat? Wahyu turun. Kalau untuk zaman kita ni, esok akhbar lah. Seronok jadi obsor, tuan-tuan. Pagi-pagi saya duduk minum kopi. Ni lho. Inner circle, tuan-tuan. Nak buat press. Statement apa ni? Press media apa, tuan-tuan. Cakap, esok akhbar ambil poin pada dia akan tulis. Ha.
dua muka surat ha, ni hantar kepada media. Zaman kita ada isu akhbar zaman Nabi, ayat Quran tu Nabi baca. Waktu kan tulis Zaid bin Thabit, tulis tuan sekalian. Akhir itulah tuan sekalian, dia jadi ketua panel pengumpul Al-Quran dua kali bukan sekali. Zaman Sayyidina Abu Bakar lepas perang Yamamah, zaman Sayyidina Osman lepas perang di Armenia. Ha ni, tuan-tuan dua kali dihimpunkan. Inilah orang dia Zaid bin Thabit tuan sekalian. Siapa pembantu Nabi? Hok, akak barang, kulitnya hitam, rambutnya kerinting, tuan-tuan sekalian. Tapi cukup mulia sampai Nabi mimpi Nabi dengar tapak kaki dalam syurga. Siapa dia? Bilal bin Rabah Al-Habshi, orang hitam tapi mulia tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar. Nah, itu kami masa di Hamburg tengoklah. Budak muda negro masuk masjid dengan seluar. Saya negro lah. Saya pun dipanggil tahu apa hip-hop apa dia tadi, gaya Bohemian style, style ragak ni. Dia jalan ada style dia, jalan ada style. Ya Allah, tengok. Tapi tempat tu saya rasa malu. Dia boleh buka gadget. Kita buka gadget tak Facebook, WhatsApp dah. Dia buka Quran dia baca. Tengok Allah. Dan saya Ustaz Syukri, baik agama terang ya Allah. Tengok Ustaz. Dah. Jangan tengok dia Ustaz sekarang tengok tuan barang ya. Oh dia tengok tuan barang ya mana? Tengok orang tak pernah sama tapi tak. Quran tak silap. Dah. Allahu Akbar. Suka tengok dalam sekalian kan. Mulut gerak, menghafal Quran dan sekalian. Jadi, bila dia rabat PA Nabi, pembantu Nabi, siapa tuan-tuan paling muda? Anas bin Malik. Masa Nabi wafat umur dia 12 tahun, tapi telah menghafal sebanyak 6,000 hari Nabi, tuan-tuan. 12 tahun. Sekarang 12 tahun, tuan-tuan. Boleh SK pula perhentian. SK skor rendah, soal kebanyakan pula perhentian. 12 tahun ditangkap oleh polis, pusher, pengedar radar, pek muda, tuan-tuan. Allahu Akbar tuan-tuan. Ini tempat tuan, ni tempat lokasi dakwah kita. Kita mesti kita tunggu kerja dakwah tuan sekalian. Tak mudah tuan sekalian, tak mudah ini 12 tahun. Ibu-ibu ya, anak-anak dan sekalian. Ini zaman kita takut dah. Zaman jenis Android ni anak-anak kita, perempuan takut tuan-tuan, takut dah hilang, dia mengalah kena colik tuan sekalian. Tak okey apa ni? Okey rogu bomo. Nama rogu bomo tapi zina ke? Zina. Mana kalau dengan lelaki kucing takkan tak makan ikan tuan-tuan dah. Dah. Ada kucing warak macam tak ada lah tuan-tuan dah. Dia benda-benda serban tiga lapis macam cabut dan hilang dah. Tak leh dah. Kena jaga muslim dan muslimat. Nah, gadget anda kena simpan, kena cek satu-satu kena cek muslimin dan muslimat. Sila ambil perhatian. Ini zaman fitnah, zaman fitnah. Jadi, kalau sekalian siapa pembantu Nabi, tuan-tuan ingat balik Zaid bin Harithah, Sayyidina Ali, tuan sekalian. 21 orang Abu Muhaibah. Nak beritahu Nabi negarawan. Baik. Masa cukup lain kali saya sambung lagi lah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Semoga Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Tuan-tuan, apa ni? Akhir bulan 2 tuan-tuan sekalian, kita akan nak buat bin dengan tiang lah untuk masjid tahfiz yang apa komplek An-Nur tuan-tuan sekalian. Bukan mesti buat besok pula di Mekah. Tak ada. Beli dah 300,000. Kontraktor daripada Martin. Daripada Martin. Perlis. Ustaz Yusani Yahya. Sebiji. Bangunan macam masjid dia. InsyaAllah tuan sekalian. Jadi, Muslim Care pula akan buat pondok mu'alaf. Pondok-pondok mu'alaf. Lepas siap satu proyek-proyek kita. Lepas tu kemudian kita buat tahfiz pula. Yang penting masjid biasa dulu. Tuan-tuan untuk tahun ini. KPI tahun ini. Nak siapkan masjid dulu. Tuan-tuan sekalian. InsyaAllah. Dia begitulah tuan-tuan untuk bantu kawasan pedalaman besuk setiu yang ditonton dengan jihad taklim dengan jihad pendidikan dan segala. Jadi tuan-tuan kalau tak boleh duit tak apa, nanti saya haji saat pegang satu muslimat satu untuk kita wakaf. Sekaki tu RM50 dan segala. Sekaki RM50 insyaAllah. Jadi kita akan mati, inilah yang akan mengalir pada para kita. Dan tuan sama sebelum ni tuan-tuan buat salurkan derma untuk bantu tahfiz An-Nur hingga ada bangunan. 15 bulan kita buat itifal kali pertama tuan-tuan. Dah mahu 3 tahun buka tahfiz, lahir dah. Lahir pelajar yang boleh 30 juzuk. Alhamdulillah tuan sekalian. Allahu Akbar. Seronok rasa tuan-tuan kita 9,000. Kalau tuan-tuan pergi tinggal 15 ni insyaAllah dijemput sekali lah untuk majlis graduasi. Kita panggil Ustaz Zainul Zakaria, AJK Penterjemah Quran negara kita. Untuk tuan-tuan sekalian kan tasmik lepas tu syahadahkan pelajar yang dapat 30 juzuk tuan sekalian. Ni pada semua masuk kita lah tuan-tuan, dia mau beli semir, beli pas itu dan orang mengaji Quran tuan sekalian. Sampai mereka ni
boleh 30 juzuk. Itulah tuan-tuan. Kita nak jadi tok alim boleh lagi, ada masa, tapi masa nak mengaji tak ada. Dah, kita bantu agama insya-Allah. Allah bantu kita, yang penting keselamatan di hari akhirat. Wallahu a'lam. Sejarah kita mentang, tuan-tuan boleh kita untuk apa ni? Untuk sedekah atas sejarah. Pasma insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.